Dia tu bila you nak berjaya satu step lagi, dia akan jatuh penugaan yang sangat-sangat menguji kehidupan you. You nak pilih mana satu? InsyaAllah ya betul. Mental, fizik, mental. InsyaAllah ya betul. Mental, fizik, mental dengan ni kena selalu buat. Nanti sudah sikit you. You kalau kita tengok anak-anak sekarang, bila segar sikit, I stress, you know, I minum. Kita dulu lagi, kita tak fikir stress. Perkataan stress tu jangan ada dalam kepala. Very bad. Betul. Kita kena pahami. Mana kita pahami sama? Nanti punya kerja ni, dia punya ni, oh my god. You nak kena jaga emosi, you nak jaga emosi orang keliling. Cara cakap you, cara you. Semuanya diperhati ya? It's not easy. It's not easy. Tapi kalau macam anti rasa kanan terkelan, anti akan always talk. Kalau tengok memang kata gila.